Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah, pertama dan semestinya kita merafakkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia daripada Allah. Tuan-tuan, puan-puan, malam ni dapat kita berkumpul di rumah Allah, mendirikan salat maghrib berjemaah, seterusnya berada dalam majlis yang disebut sebagai baginda Nabi sebagai taman syurga. Kata baginda Nabi, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Bila mana kamu melewati taman syurga, maka duduk singgah. Sahabat tanya, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Apa benda taman syurga itu? Jawab Nabi, "Hilaqul dzikr," halaqah peringatan. Dan buat tuan-tuan yang dah niat tak apa, yang belum niat kita juga boleh bersama-sama kita niat iktikaf. Alang-alang duduk dalam rumah Allah Ta'ala ni, kita sama-sama niatkan iktikaf. Mudah-mudahan mendapat pahala dan ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Muslimin, muslimat, ibu-ibu, ayah-ayah yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, insya-Allah pada malam ini, pada bicara pada malam ini insya-Allah kita akan membicarakan perihal satu kisah, satu rentetan peristiwa yang kita kira cukup besar, yang boleh dikatakan dipandang sepi, tapi sebenarnya benda itu berlaku di dunia Islam, khususnya di tanah Melayu ini. Untuk itu tuan-tuan, malam ni kita datangkan kepada tuan-tuan satu orang pengkaji, mungkin ramai yang dah kenal, satu orang pengkaji yang saya anggap guru saya dalam bidang sejarah tanah Melayu ni. Saya sejarah tanah Melayu ni saya tak apa pandai sangat. Saya memang tak pandai pula, senang abang. No? Jadi ini guru saya insya-Allah, Tuan Herman ini seorang pegawai, seorang petugas di Jabatan Arkib Malaysia Cawangan Pahang, di Pahang. Tapi lagi tuan-tuan jangan terkejut kalau dia cakap Kedah. Pasal dia memang orang Kedah, cuma bertugas di Pahang. Tapi bukan bermakna dia mai daripada Kedah. Malam ni Tuan Herman kita mai terus daripada Pahang. Datang ke, semalam kita di Penaga, malam ni kita di Kepala Batas. Untuk tuan-tuan, kita membicarakan perihal kisah kita ni di satu masjid yang cukup bersejarah, kawasan yang cukup bersejarah, sejarah untuk umat kita khususnya di Malaysia, di Kepala Batas, dan sejarah juga untuk saya secara peribadi lah. Saya menikah di masjid ni. InsyaAllah. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah, membicarakan tentang perihal kisah perang musuh bisik ini. Sekejap lagi Tuan Herman kita akan menceritakan secara detail. Saya nak ambil tanggungjawab sebagai seorang juru iklan saja malam ni. Pasal kepakaran ahlinya adalah Tuan Herman kita. Saya cuma nak jadi, orang kata, iklan lah. Kalau Tuan Herman kita seorang pemain di atas padang, saya ni juru ulah di sebalik kaca televisyen. Tu saja. Sebab kita tuan rumah, saya pun orang sini, maka saya jadi tuan rumah lah, saya tukang ulah je. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah, bila menyebut tentang perjuangan Islam, saya nak patah balik awal sikit dulu. Ketika mana kegemilangan Islam dahulu, zaman itu kita bertempur dengan beberapa kerajaan besar. Dan zaman kekuasaan Kristian dahulunya, dia ada 3 buah kota yang dianggap kiblat bagi kerajaan Kristian. Dia bukan kiblat menghadap semayang ni dah, tapi dianggap center of Christianity. Iaitu di Konstantinopel, kemudian di Vatican, kemudian satu lagi di Baitul Maqdis. Ini yang menjadi pusat kegiatan orang Kristian, perkembangan orang Kristian ketika dulu. Kemudian ketika dalam tahun 1453, Sultan Muhammad al-Fatih, sebelum itu lagi 1187, iaitu Sultan Salahuddin al-Ayubi menggempur Baitul Maqdis dan dapat ke tangan Islam dalam perang salib kedua, kan? Maka telah satu kota Kristian jatuh ke tangan Islam. Kemudian beberapa ratus tahun selepas itu, 1453, Sultan Muhammad al-Fatih menggempur Konstantinopel dan dapat ke tangan Islam. 2 dah. 2 out of 3. Daripada 3 kota kegemilangan Kristian ini, 2 dah fall into Islam, dah dibebaskan oleh orang Islam. Maka di sana orang Kristian rasa kita tak boleh duduk diam. We need to do something. Tetapi orang Kristian tak boleh buat apa sebab kegemilangan Islam dulu ini meliputi seluruh dunia. Armada kita ada di mana-mana, ada di darat dan ada di lautan. Pasal tu sebelum itu dia tak boleh merempuh sampai ke sini. Kalau datang pun di sudut sepai, tentera tak berani pi. Sehinggalah ketika itu datang satu pemikiran, satu agenda depa, sebelum kita nak hancurkan Islam secara keseluruhan empayar dia, kita hancurkan kota-kota mewah milik Islam. 1453 Andalusia, 1453 Konstantinopel jatuh. Tak tunggu lama tuan-tuan, 20 tahun lebih selepas itu 1493, 1492 plus minus, jatuhlah kota Andalusia milik Islam. Maknanya dia tak tunggu lama. Benda ni dia rentetan peristiwa. Sebelum Vatican, Rome itu jatuh ke tangan Islam juga, kita kena do something. Kita kena buat sesuatu. Sebab tu sampai hari ni, Vatican itu Rome, sekarang Vatican ini diiktiraf sebagai satu negara sendiri. Tuan-tuan tahu kan? Dia bukan satu kota, dia negara sendiri. Itu dia kena kuliah hari lain pula lah. Kenapa Vatican tu jadi negara? Sedangkan banyak wilayah lain Islam minta jadi negara, tak boleh. Macam Aceh dan sebagainya. Tapi Vatican ni senang dapat. Itu dia main dengan agenda PBB. Tak apalah. Tapi sebelum Vatican ni jatuh ke tangan Islam, maka kita kena buat sesuatu. Maka dia menyerang Andalusia 1493. Dan kita baca sejarah ni tuan-tuan dalam buku-buku sejarah. Tetapi kita tidak ada integrasi antara sejarah dunia dengan sejarah kita. Sebab tu kalau ambil paper sejarah peringkat HTPM pun, dia ada sejarah dunia dengan sejarah Asia Tenggara. Dia pecah. Dan sejarah berhenti setakat kerajaan China, kerajaan Huang Ho, kerajaan Indus. Setakat tu lah, Mesir Purba, Mesopotamia, Sparta, Athens. Kegemilangan kerajaan yang di bawah daripada itu kurang diceritakan. Sedangkan tuan-tuan, selepas 1493 Andalusia jatuh atas jenama kota mewah milik Islam, tak sampai 20 tahun lepas tu, 1511, siapa yang jatuh? Kota Melaka. 1511, semua orang tahu. Dan mereka serang Melaka, awal lagi 1504, tak dapat. 1508, serang lagi, tak dapat. 1511, kerana ada pengkhianatan, baru dapat. Tetapi bukan nak habaq yang tu. Nak habaq kata Melaka ini berdiri sama tinggi dan duduk sama rendah dengan kota-kota mewah dunia. Hari ini bila bercakap tentang ketamadunan, ilmu, empayar Islam yang agung ni, kita semua bercakap tentang Baghdad, Cordova, lagi mana lagi, Andalusia. Tetapi kita tidak meletakkan Melaka sebaris dengan senarai ini. Kerana dilihat sejarah itu terpisah. Sedangkan kota ini satu kota yang mewah yang diceritakan oleh para pengkaji barat. Saya selalu sebut Tom Pires dalam buku dia, Semua Oriental. Dia kata bila kami tengok Melaka ni, di bawah tanah dia ada kota-kota lagi bawah tanah. Kota dah dibina oleh batu. Kemudian diceritakan ketika mana Portugis nak bawa keluar, curi hasil kekayaan Melaka ni, bawa keluar, kapal Portugis tak cukup muatan. Sebab kapal Portugis ni kecil. Terpaksa ambil kapal Melaka. Pasal kapal Melaka ni besar dan dia mudah untuk merentasi lautan besar. Kapal Portugis yang kita tengok itulah di Bandar Hilal Melaka tu. Flor de Lamar. Ha, Lamar sungguh lah. Flor de Lamar tu kapal Portugis. Pasal tu tahu apa elok. Dia gemuk, pendek. Dia kalau ikut dari segi dia punya aerodinamik, dia tak sesuai nak rentas lautan yang besar. Dia kena tunggu angin yang perlahan baru dia boleh pergi. Tapi kapal itulah kita bina sebagai replika. Kita pun tak faham siapa jadi macam tu. Sedangkan kapal kita lagi besar, lagi mewah, lagi kaya, sampai tamadun Cina pinjam kemahiran kita untuk buat kapal. Kapal kita lancang kuning, mendam berahi, roli kita besar. Tetapi dia kecil kan. Sebab orang Melayu ni baik. Dulu ni tuan-tuan, parking di Pelabuhan Melaka tu sampai tak boleh parking. Pasal terlalu banyak kapal-kapal masuk ni. Tak ada parking macam masjid Badawi ni lah, parking tak ada. Saya parking kat OKU, minta maaf tuan. Kalau nak marah, pergi marah saya. Pasal saya cari parking tak jumpa. Tak apa, saya kalau tengok ada kereta parking di situ, bagi tahu saya pergi ubah. Tak ada parking. Tapi punya baiknya orang Melayu Melaka Islam ni, bila parking tak cukup kapal, apa berlaku? Mereka untuk production seterusnya, mereka kecilkan saiz kapal. Pasal nak bagi ruang orang luar nak masuk, punya bagus. Daripada besarnya kapal kita ini, akhirnya dikecilkan setiap produksinya. Daripada kita memiliki kemahiran dan kebuatan kapal yang begitu mewah dan besar dan mahal, Akhirnya sampai tinggal kapal kecil, sampai tinggal perahu, sampai tinggal sampan. Hari ini sampan pun orang punya. Kita cuma tukang kayu ya. Inilah punya baik bangsa ni beralah sampai ditolak, ditolak, ditolak. Dia tak marah. Nah, selain daripada Melaka, antara yang hebat juga, bukan antara yang hebat, memang hebatlah. Kerajaan Kedah. Yang memang bidang Tuan Herman kita, dia akan cerita detail sekali lagi. Keagungan, kekuatan kerajaan Kedah, bagaimana teknologi pembuatan besi yang sampai dibicarakan dalam kitab-kitab Arab. Salah satu pedang Nabi Qalaha, Qal'i itu ambil daripada besi yang disebut dalam kitab Arab. Dia kata besi itu mai di sebuah negeri, balad, baina Sin wal Hind. Negeri yang terletak antara India dan China. Yang bila orang kaji, negeri yang terletak antara kedua negara ini yang ada tanur, dapur besi itu terletaknya di Tanah Melayu, lebih khusus lagi di utara, di kawasan kerajaan Kedah dalam zaman itu. Pedang Qalai ini tuan-tuan, kalau tuan-tuan baca sirah Rasulullah, Nabi rampas pedang ni dalam peristiwa perang Khaybar. Orang Yahudi simpan pedang ni. Sebab pedang ni Nabi tak pernah guna masa perang, pedang Qalai ni. Nah, Nabi rampas daripada Yahudi pada peristiwa perang Khaybar, Nabi ambil balik. Sebab apa? Sebab pedang ini telah digunakan oleh Nabi Allah Daud dan Nabi Allah Sulaiman. Maka bila orang kaji teknologi pembuatan besi ini, dia mai daripada negara yang terletak antara China dan India. Maka bermaksud zaman dulu nenek moyang kita dah sampai tahap dia buat industri besi. Industri. Bukan takat menyega kat tepi-tepi jalan dah. Dia menyega sampai ekspor ke negara-negara Timur Tengah. Bukan kata ekspor kepada kerajaan yang pengganas ke apa, bukan. Ekspor kepada kerajaan yang dikatakan sampai tahap kepada kerajaan Nabi Allah Daud, kerajaan Nabi Allah Sulaiman. Ini nenek moyang kita punya legacy. Tapi hari ini benda itu makin lama makin tenggelam, makin tenggelam, makin tenggelam. Sampailah kepada tahun 1821. Ini dalam latar belakang Kedah. Berlakulah perang yang akan kita bincangkan pada malam ini. Satu rentetan peristiwa yang cukup dahsyat, yang kita kira cukup menyayat hati. Kalau nanti Tuan Herman kita akan cerita apa kaitannya dengan matang mendahari, lahar ikan mati. Saya baca tadi ni ada satu makam Tuan Guru Sultan, Sultan Bagansrai. Saya ada satu isi Tuan Herman kita akan cerita. Yang sampai sekarang ada di Yak Melintah, yang mana nenda kepada Tuan Guru kita Sheikh Abdullah Fahim. Sampai sekarang nanti Tuan Herman kita akan cerita detail. Kemudian sejarahnya di Ekok Kucing masih ada lagi. Batu sempadan kerajaan yang Kedah ni, sebarang perai ni diberikan kepada British 3 kali. Ini yang saya faham lah. Sebarang perai, bukan Penang ni. Penang awal lagi kan 1786. Kemudian bila Siam masuk ni 1800 bagi dah sikit. Area Penaga, Matang Mendahari ni. Kemudian 1832 bagi lagi. Siam bagi pasal nak kenang jasa baik British, sebab British tak kacau Siam. Bila Siam jajah tanah Melayu Kedah kita ni, orang Melayu Kedah lari main Penang dapat perlindungan, datanglah kerajaan Perak, kerajaan Selangor, kerajaan Patani, bahkan saya baca setengah catatan kita Belanda pun main untuk tekan British. Tolonglah orang kita Kedah ni pergi lawan Siam. British dia delay, dia prolong, dia kata tak apa nanti sat. Dia tak mau tekan Siam. Maka 1826 perjanjian Beni, 1832 bagi lagi dekat British. Bahagian lagi tanah Perangai. Sampailah 1874 perjanjian Pangkor, dia bagi naik sampai ke Bagansrai tu. Kemudian dia ada pemberontak, berlaku peperangan yang kita sama gagah itu, yang melibatkan 3-4 orang tokoh yang memberi yang ada kaitan dengan kawasan Bajak Song dan sebagainya ni. Tuan Herman kita akan ceritakan detail sekejap lagi. Jadi apakah yang dikatakan peperangan musuh bisik tu? Pahlawan peperangan musuh bisik tu. Kenapa musuh? Kenapa bisik? Dan kita minta Tuan Herman kita, sekejap lagi saya nak bahagi 2 round. Satu, yang pertama kita nak minta Tuan Herman kita cerita kronologi dia. Kalau boleh Tuan Herman kita selit sikit kekuatan Kedah dulu ni, kemudian kronologi dia. Dalam round kedua sekejap lagi kita tengok kita tanya apa. InsyaAllah. Silakan Tuan Herman kita. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih di atas mukadimah yang dihuraikan oleh Ustaz Ibnu Rijal. Pertama sekali saya ucapkan terima kasih kepada Ustaz Yusuf Desa kerana selama hari ini dia adalah orang yang bertanggungjawab membawa saya di sekitar masjid-masjid di Semampai Utara ni lah. Dan saya ucapkan terima kasih kepada tuangusi masjid kerana sudi menerima saya lah. Untuk permulaan ni, ni suara keluar tak? Mic ni. Minta mic dalam boleh tak? Bunyi dalam ni je. Okey. Okey. Okey, jadi kira apa yang semalam saya dah cerita pada round kedua tu. Jadi saya mintalah apa yang saya cerita untuk round kedua nanti ni simpan dalam perut lah orang tahu. No? Kalau nak cerita juga jangan sebutlah nama saya. Ni saya berpesan-pesan ke atas apa yang saya kaji dan baca. Saya minta tu lah. So yang ada buat rakaman tu potong sikit lah nanti. Itu untuk orang kedua lah. Okey. Jadi untuk permulaan ni, sekiranya hendak menghapuskan bangsa, maka hapuslah sejarahnya. Dan apabila datangnya Jepun dan kalahnya mereka, maka terbitlah kata-kata Soekarno, jika diberikan aku 1000 orang tua, maka akan ku cabut dirinya lah, bahasa mudah. Tapi berikanlah aku 10 pemuda, maka akan aku goncangkan dunia. Jadi hari ini tuan-tuan, di hadapan saya ni orang-orang muda yang tak jauh daripada umur pada saya, hari ini telah mempunyai satu semangat untuk membangunkan semula sejarah tamadun bangsa. Selepas berlakunya kesedaran betapa pentingnya penyatuan kepada bangsa dan kepada agama bangsa dan negara lah. Memetik kata-kata Datuk On semasa menjawab sebagai Menteri Dalam Negeri pada tahun 1952. Dia kata, sesungguhnya ketika saya bekerja dengan British, saya tahu perbuatan mereka. Tetapi dalam keadaan saya berkata-kata, mulut saya terkunci. Ini kata-kata Datuk On. Dan wahai tuan-tuan, kata Datuk On lagi, apakah hari ini tanpa usaha yang kita buat, kita akan merasa malu dan kita akan terus menundukkan kepala kita ke bawah? Apakah tuan-tuan tidak mahu mengangkat kepala tuan-tuan dan memberikan kemegahan kepada nenek moyang dan bangsa kita? Ini kata-kata Datuk On. Saya Allah sikit. Jadi tuan-tuan, cerita Perang Kedah Siam ni tidak disebut di dalam mana-mana buku. Buku teks ada masa saya sekolah dulu. Ada sebut sikit. Tetapi pahlawan nasional, pahlawan musuh bisik ni tak diangkat langsung. Yang angkat tu Gajah Mat Kilau apa semua. Tapi orang utara seolah-olah tak ada hero. Seolah-olah orang utara ni tak berperang. Bila Francis Light main, orang utara duduk saja macam tak pernah jadi apa. Tapi tuan-tuan, 4 tahun dulu, bila heboh cerita perang musuh bisik ni timbul balik, maka saya duduk cari bahan. 4 tahun saya cari. Saya tak jumpa satu buku yang betul-betul cerita pasal perang musuh bisik ni. Apa yang berlaku sebenarnya. Jadi bila saya tulis, ni buku saya ni. Bila saya tulis, maka saya bertemu dengan banyak perkara yang pada malam semalam dan hari ini saya minta supaya jangan dikeluarkanlah. Kalau kita baca dalam penulisan-penulisan orang putih, dia mengatakan bahawa orang Melayu ni salah semua. Orang Melayu lah belot, orang Melayu lah punca, semua orang Melayu. Hak malas pun Melayu, hak balok liat pun Melayu, hak tak guna pun Melayu, tuan-tuan. 62 tahun kita merdeka, tuan-tuan. Itulah kepada diri orang Melayu, bahawa orang Melayu ni satu sen pun tak guna. Ini kerja orang putih. Dan kemudiannya diteruskan pula oleh kerajaan seterusnya lah. Jadi tuan-tuan, cerita Perang Kedah Siam, dia bermula pada tahun 1821. Tapi dia balik sebenarnya kalau kita ikut timeline ataupun garis masa, Dia bermula pada tahun 1800 apabila berlakunya perebutan kuasa di antara anak-anak sultan. Jadi kapitan yang pertama dilantik oleh Sultan Kedah. Tuan-tuan jangan salah sultan kita. Pasal kita orang Melayu ni, kita sangka baik. Kita selalu bersangka baik pada orang. Jadi kapitan pertama Pulau Pinang ialah Kapitan Koh Lewan. Jadi pada tahun 1821, sebelum tu di Segenting Kera, hari ni tuan-tuan kalau pi belah Siam, hari ni induk kata Siam, duk langgar border apa semua tu. Dulu semua 9 orang raja tu adalah raja Melayu. Tapi tahun 1770 sampai 1800 semua kena bunuh. Digantikan dengan Cina. Ni dalam buku saya ada. Tuan-tuan tengok nanti siapa ada ni. Buka surat belakang ni. Saya petik nama seorang-seorang. Dan selama 4 tahun lepas keluar je buku ni, saya duk tunggu. Siapa nak bedah buku saya? Nak kupas, nak kritik, nak hentam. 4 tahun tak ada bunyi. Sengap sud. Saya duduk tunggu kat geng lecturer apa semua kan. Sebab saya ni tengah belajar lagi. Saya tengah buat degree. Tahun depan saya kumpul insyaAllah. Jadi saya tunggu pensyarah-pensyarah saya. Hentam buku saya. Tapi tuan-tuan nak tahu siapa yang hentam? Saya mengaji USM. Tahun 2 saya buat paper. Pasal Perang Kedah Siam. Jadi saya pun bagi pendapat saya. Bila sejarah ni, kalau kita ada pendapat sendiri, maka kita boleh hujah. Saya pun tulis lebih kurang 10 muka surat. Saya hantar. Fail. Lecturer saya kata, saya tanya dia, pasal apa doktor? Fail. Dia kata, pasal you tak ikut skema. Apa yang ditulis oleh sejarawan. Saya kata, sejarah adalah kajian. Dan kita perlu mengubah fakta-fakta setelah kita membuat penemuan baru. Dia kata, tak boleh. Fail juga. Jadi, punca Perang Kedah Siam ni, tuan-tuan, adalah kerana bijih timah. Jangan duk sangka kata amai. Tahun 1700 sampai 1900, bijih timah adalah komoditi yang paling mahal dalam dunia, yang menyebabkan Belanda datang, yang kemudiannya digantikan oleh British, dan menyebabkan Perancis, Jerman, Denmark. Kalau tengok cerita Wong Fei Hung tu, hak tu mai berebut bijih timah tuan-tuan. Kemudiannya baru mereka jumpa teh lah apa, berebut pula Boston Tea dekat Amerika. Tapi punca dia ialah biji timah. Macam-macam mereka buat dengan biji timah. Dan yang best dia pula, biji timah yang paling baik tuan-tuan. Ni Allah Ta'ala kurnia dekat kita orang Melayu ni tuan-tuan. Hak grade A semua boleh dekat kita. Allah Ta'ala bagi. Tapi orang kita tak tahu nak buat apa. Tengok saja. Tak ada business minded tu, tak ada. Dalam buku Muzaffar Tati, Muzaffar Tati ni bekas pensyarah Universiti Melayu, DJM Tati. Ekonomi Asia Tenggara, 1972, Fajar Bakti. Dia kata, bijih timah terbaik di alam Melayu selepas Bangka adalah Phuket. Dulu nama dia Jong Salang, duduk dalam pegangan Sultan Kedah. Jadi tuan-tuan, Perang Kedah Siam ni, asal muasal dia. Bukan pasal mereka nak main serang kota Kuala Kedah, tetapi sebab nakkan Phuket tu tadi. Yang hari ni tuan-tuan duk pergi Phuket, duk huha-huha tu. Itulah punca tempat dia bergaduh berperang, tuan-tuan. Dulu populasi dia orang Melayu semua. Lah ni habis Cina. Dan siapa yang menguasai kawasan tu, pada akhirnya, satu keluarga nama dia Kau. K-H-A-W. Yang kata Kau Simbi lah apa semua. Tuan-tuan pergi Pulau Pinang ada rumah agam. Keluarga Kau daripada Ranong. Ada di Pulau Pinang. Boleh pergi tengok. Jadi dia ni yang menguasai jalan daripada Pulau Pinang sampai ke Ranong. Jalan laut tu. Mereka ni paling kaya. Malah di Pulau Pinang adalah antara 5 keluarga terkaya di Pulau Pinang. Dan 5 keluarga terkaya di Malaysia. Keluarga kau dia di Cina ni dia ada 5 family, triad ataupun kunci gelap. Jadi apa-apa pun yang mereka nak buat, 5 keluarga ni kena bersetuju. Okey. Jadi British masa tu duduk di Pulau Pinang, duduk tengok daripada jauh. Tuan-tuan nak tahu pasal apa British masa Perang Kedah Siam? Mereka duduk tepi, mereka duduk tengok dekat Fort Cornwallis tu. Hari ni orang pergi duk makan tu je kan. Tapi kalau kita berdiri betul meriam tu. Pasal apa meriam tu halau kot tu? Halau kot laut. Halau kot belah Kedah ni. Tuan-tuan tahu pasal apa? Pasal meriam tu, tujuan dia memang untuk tembak orang Kedah yang mai turun ke Pulau Pinang, lari pada tahun 1821. Itu tujuan dia. Dan kenapa dibiarkan orang-orang Kedah, orang Melayu kita dibunuh macam tu saja? Siap British kepung Kuala Kedah tu. Sebab Pulau Pinang sedang membangun. Bila Francis Light mati, Francis Light bercita-cita nak memajukan Pulau Pinang. Tapi dia terpaksa bersaing dengan 2 pelabuhan Melayu, iaitu pelabuhan kota Kuala Kedah dengan pelabuhan kota Kuala Muda. Tuan-tuan, 2 ni saja kota pelabuhan Melayu terakhir di alam Melayu. Kena pukul tahun 1821, orang Melayu terus tak tahu apa. Lah tinggal happy bisik tu lah, meniaga bisik kan. Tinggal hak tu lah. Buat boot tak kerti. Mentadbir pelabuhan pun tak kerti. Buat kapal pun tak kerti. Ilmu angin pun tak kerti. Ilmu bintang pun tak kerti. Tak ada apa lah. Ni orang putih buat kat kita. Dalam mereka duk, dalam duk puji kita ni. Hak kata malas tu seorang dua je. Tapi kalau baca hak puji tu ramai. Habis. Saya pun baru sedap bila saya duk kaji tengok kota-kota pelabuhan ni. Sebab saya punya paper, saya submit ke UKM, insyaAllah saya akan sambung master. Habis grad degree, saya akan terus sambung master. Dan tengah duk buat proposal siap-siap ni untuk tahun depan, grad-grad terus submit. Masa tu baru saya sedar bahawa negeri lain tak ada pelabuhan, tuan-tuan. Kena bangga orang Kedah. Orang utara kena bangga. Pasal ilmu laut ni, orang Kedah saja ada, orang utara saja ada. Negeri lain tak ada. Selangor, Perak, Johor, apa tak ada. Mereka mana dah pernah dengar pelabuhan lah, baru ada. Pelabuhan tradisional tak ada. Sebab apa tuan-tuan? Sebab kita mewarisi darah Kedah tua. Apabila disebut oleh Saidina Umar pada 630 Masih, satu kajian daripada Oxford University Press, tulisan Paul Lundi, diterbitkan oleh Amco World, Arab punya jurnal, dia sponsor. Dia kata pada 630 Masih, aku mendengar suara di Pasar Basra dan salah satunya adalah orang Melayu. 630 Masih, tuan-tuan. Malah disebut dalam Hikayat Meru Mahawasa. Apabila datangnya gajah Gemala Johari kepada Raja Besiung, maka berkatalah ia, "Wahai tuanku, sesungguhnya hari ini Nabi Muhammad telah dilahirkan." Macam mana Kedah kitab hikayat ni boleh cerita pasal Nabi dilahirkan? Mai kat orang putih, dia kata Hikayat Merung, kitab Kedah apa satu pun tak betul. Tak guna. Mereka punya menidakkan kita. Habis-habis. Lah ni duk timbul Kedah tua apa semua. Baru kita duk ada rasa perasaan nak bangga. Tapi jauh lagi tuan-tuan. Hak kita jumpa ni baru layang dasar saja. Yang saya jumpa ni baru layang. Seluk tangan pun tak masuk, habis lagi lah. Banyak lagi tuan-tuan. Jadi bila berlaku Perang Kedah Siam ni, Raja Ligor yang tak diketahui namanya, tetapi ditulis dari dalam rekod-rekod Siam, dia adalah seorang Cina. Seorang pedagang Cina yang sangat kaya, kemudian jadi lantik menjadi gubernur ataupun raja di Nakhon Sitamarat. Tuan-tuan boleh google Nakon Sita Marat ni. Berkota di Ligor, maka dia bersama dengan anak dia. Dua orang, Prapakdi Burirat dengan Paya Sinanuncit, telah datang ke Kota Kuala Kedah lah. Sebelum tu, mereka pergi ke Setui. Kami baru balik pada Setui. Duk nak pergi ke Sungai Lungu dengan Sungai Baru tu tak lepas-lepas. Oh, tak lepas-lepas. Kemudian mereka serang Langkawi. Cerita Mahsuri kena tikam tu betul tu lah. Cerita tu memang betul. Pasal Datuk Pekarma Jaya yang tikam Mahsuri tu, anak dia siapa tahu? Wan Mali. Ditulis dalam rekod British, rekod Cina, semua tulis. Nama dia Wan Mali ataupun dikenali sebagai Wan Mali. Wan Mali inilah Datuk Pekarma Jaya yang menggantikan bapak dia selepas Mahsuri kena tikam. Bila Langkawi kena bakar, mereka turun mai ke Kota Kuala Kedah dengan taktik Trojan horse, dia panggil Trojan horse, kuda kayu tu. Jadi mereka bakar Kota Kuala Kedah. Tuan-tuan nak tahu pasal apa? Kota Kuala Kedah ni, ni kajian saya juga, saya tengah duk buat ni. Tuan-tuan nak tahu tak pasal apa Kota Kuala Kedah ni tak boleh tembak? Tak ada, saya cari 3 tahun. Kut ada cerita saya tembakkan meriam daripada kapal ke, dalam catatan Siam, catatan Burma, semua tak tembak. Ha, ni adik dia ni duk pakai baju historism ni, ada bilik-bilik ni, dia yang jumpa peta tu. Dia pergi Bangkok dengan tak sengaja ni dia jumpa, dia pun mesti dia dekat Bangkok, dia mesti abang ni jumpa peta Kota Kuala Kedah. Tengok Perambang pi Perambang mai. 3 tahun jugaklah duk Perambang kan, tak boleh kan. Oh. Lama tu saya pun buatlah design 3D, lepas tu kami kaji, kumpul bahan semua, jumpa tembok gambar apa di UKM, cari gambar di arkib, museum. 3 tahun tuan-tuan, kumpul bahan pilot. Tulis dak ni. Jadi, Kota Kuala Kedah ni, tengahnya kota batu. Nanti tuan-tuan ada masa bawa lah, family pergi tengok. Di tengah-tengah tu ada kota, tetapi di keliling dia ada kota tanah. Sebab tu orang tua-tua duk cerita, Pak Long duk tengok kota tanah dulu ni. Saya jenuh tengkak ni pa, 3 tahun dulu. Mana ada kota tanah, saya tak nampak apa, bekas apa tak ada. Tapi di dalam lakaran tu, dilukis. Memang ada kota tanah. Jadi nak abang kat tuan-tuan ni, dalam banyak-banyak kota pertahanan yang wujud di alam Melayu. Kalau tuan-tuan baca buku Malayan Fort terbitan museum 1965, buku nipis saja. Boleh beli di Museum Negara. Buku nipis saja. Dia cerita ada lebih kurang 7 kota pertahanan di alam Melayu, termasuk kota Johor Lama, kota Linggi, di Selangor tu kota Bukit Melawati. Kota yang paling ampuh, yang paling hebat tuan-tuan, Kota Kuala Kedah. Nak habaq kat tuan-tuan, orang Melayu ni dia kepala tak tahu lah nak habaq macam mana. Dia cerdik tu. Dia boleh fikir sampai tahu tu. Dia buat macam cara aneh-aneh tu. Dia buat 3 lapis kota tanah, tembok tanah ni. Lepas tu baru dia buat 3 lapis kota batu. Sebab tu tuan-tuan, kalau tuan-tuan baca At-Tarikh Salasilah Negeri Kedah ataupun tuan-tuan baca Luang Udang Sombat. Luang Udang Sombat ni jurnal Siam yang ditulis oleh Menteri Siam ni. Yang ditulis, dikaji pula oleh Syarif Skinner daripada National Australia University. Luang Udang Sombat. Mereka kata Kota Kuala Kedah ni tak boleh masuk kecuali dengan tangga. Kita masa tu tak tahu apa. Duk fikir saya tak tahu apa. Duk fikir, siapa nak kena masuk dengan tangga? Rupanya tuan-tuan, punya kemas orang buat. Orang kita ni, tok nenek kita duk buat ni. Punya kemas sampai tak boleh nak masuk. Sampai kena buat tipu hela. Baru boleh ambil Kota Kuala Kedah. Maka bila masuknya dalam kota, hak tengah Kenduri Kenara ni tuan-tuan, mereka masa tu mereka buat kenduri dalam kota. Jadi tuan-tuan boleh baca dalam At-Tarikh ada cerita sikit. Dalam L.A. Mills ada cerita sikit British Malaya. Dalam Institute Notes of History of Kedah 1936. Jamras, volume 18. Tuan-tuan boleh baca. Dia cerita, masa tu tengah buat kenduri. Jadi buat helah perempuan-perempuan helah, lelah berperang dalam tu bunuh. Jadi yang perempuan ni biasalah kalau perang tak ada benda lain. Hak lelaki yang dibunuh. Masa kami duduk merentas Sungai Kedah. 3 tahun lepas saja kami pergi naik bot dengan adik saya ni. Pergi naik bot. Saja naik bot lalu Sungai Kedah, Kuala Kedah terus pergi sampai nak bukit. Saya tak tahulah. Saya duduk baca, dia kata baca Fatihah sedekah pada Tok Nenek. Tok Nenek kita dulu. Duk berasa macam ada mayat dalam keliling parit tu. Kawan saya nampak. Oh, saya bukan anak mistik kan. Tapi kawan saya ni memang boleh nampak. Wan. Esok kami balik petang tu, malam tu dia mimpi dengan bapak dia bersilat semua. Benda tu kata, cari apa lagi? Duk buka apa lagi? Makna kata ada dendam lagi mereka dengan kita tu. Pok Siam ni. Bukan Pok Siam tuan-tuan. Cina. Sebab tu dalam buku ni, saya ada buku hak elok sikit saja. Saya buat ni kecil. Ni buku Lord of Rim. Terjemahan dia, tajuk Cina Penakluk Lautan Pasifik. Diterjemahkan oleh BTS. Buku tu habis dah. Out of stock. Terjemahan dalam bahasa Melayu. Jadi satu abang ni tanya kat saya. Dia kata, pasal apa? Kalau Siam, dia kata, takkan kejam petak orang tu. Mai duk pukul orang tak tahu tu pasal. Dan dalam buku ni ada sebut tuan-tuan. Buku ni sebut. Bila Raja Siam melantik puak Cina ni, yang menjadi funder. Funder ni apa? Duk bagi duit lah. Pemodal. Duk bagi dana dekat Raja Siam ni. Jadi mereka ni diberi kuasa menjadi pembesar di dalam istana Siam sampailah ke Panglima Perang. Sebab tu mereka kejam tuan. Mereka tak ada belah. Dan diceritakan dalam buku Sherod Osborne, The Kedah Blockade. Dia ada 2 jenis tu tapi tajuk lain-lain cerita sama. The Kedah Blockade. Dia kata bila Sherod Osborne ni orang yang diberi tanggungjawab untuk kawal, untuk kontrol kota Kuala, untuk mengawal Kuala Kedah supaya orang Kedah ni tak lari ke perai Pulau Pinang ni. Tak, dia kata tak payah pergi lari. Jadi ketika dia bertahan di situ, dia melihat unggun api yang begitu banyak sepanjang tepi Sungai Kedah, Kuala Kedah tu, tuan-tuan api ni. Dengarlah bunyi kambing, ayam apa semua. Budak perempuan, budak-budak, orang tua ni menjerit. Wah, ni Siam nak main dah, Siam nak main dah. Lari. Bila malam tu dia ada satu tuan puteri disebut anak pembesar dia kata. Sampai kat kapai dia tu, kapai Osborne ni. Dia kata, tolonglah kami. Kasihanilah kami. Sesungguhnya kami tak ada tempat nak lari. Osborne ni fikir, kalau aku tolong hak ni lagi, hak lain mesti naik lah. So dia bagi tahu dekat tentera sipahi dia. Dia kata bagi hak ni naik, hak lain hampa kawal. Kontrol, jangan bagi naik. Maka naiklah. Tentera sipahi ni merayu. Sebenarnya tentera sipahi ni yang merayu supaya dibenarkan mereka ni naik. Dia orang Islam. Yang disebut kata bila dia tengok keadaan tentera sipahi tu azan. Azan supaya malam kan. Malam, waktu malam tak dengar. Tak nampak apa. Azan. Jadi semua perahu-perahu ni duk mai ke kapai mereka tu berdasarkan azan tu tadi. Mai esok pagi tu bila Siam dah sampai di Kuala Kedah, mereka ligan dengan sampai ni. Ligan pada belakang. Mereka akan pakai pedang jinawi yang panjang. Mereka cantai hukum nadan. Jadi dia Osborne kata masa mereka nak balik ke Pulau Pinang ni, kapal kecil, perahu-perahu lain follow daripada belakang, ikut daripada belakang. Dia kata ada perahu yang terbalik sebab terlebih muatan. Mati tengah laut. Mati tengah laut. Tuan-tuan duk tengok berita Rohingya lah apalah, si orang Syria nak melintas merentasi laut nak pergi ke Perancis ke apa tu. Dah jadi kat kita. 1821 sampai 1838. Dan disebutkan lagi, kalau orang muda-muda ni dia kata ada di antara mereka ini ditangkap dan diikat kaki mereka, tangan ni ikat, bawah ni ikat. Lepas tu dia ikat kepala lutut. Lepas tu dia cari alok pokok. Pokok tunggui, ada lubang. Dia masuk tolak dalam tu. Lepas tu dia tutup dengan tanah liat. Ni Osborne kata ni. Tutup dengan tanah liat. Dia ambil lemak menatang, letak atas kepala. Dia bubuh unggun api, di kayu api. Dia basah. Dia bakar pelan-pelan. Salai. Salai kita. Hari tu saya cerita di Pajak Song. Benda ni saya cerita. Osborne kata, masa dia dengar tu, dia kata dengar, aduh, orang menderip. Kena masuk kot. Lama-lama suara itu sayup-sayup dan terus hilang. Kata Osborne. Pemakan. Yang perempuannya pula, yang ibu mengandung ni, dia belah perut, ikat kat pokok, belah perut, duduk lawan teka. Ha, ni nak lelaki, nak perempuan. Kalau perempuan, ambil duit. Belah dia duduk tuan-tuan. Nah, belah tinggal itu lah. Osborne kata, binatang buah makan. Bayi janin tu tadi, ataupun budak kecil tu tadi. Binatang buah makan, sekali dengan mak-mak dia dah makan. Tinggal lagu tu lah. Orang tua-tua yang tak berdaya, diambilnya kayu dan sepotong batu yang tumpul, dibuatnya dalam bentuk kapak, sambil diikat tangan, berdiri, empuk. Tebas muka ni. Lepas tu itulah, gergaji duduk-duduk. Pakai batu tu, belah ni. Mudah dikerak 18. Buat apa? Untuk apa? Sebab bila mereka tangkap orang-orang Kedah ni, mereka buah dalam sangkak, mereka nak bawa orang-orang ni jadi apa ni, banduan, nak dibawa ke Bangkok. Jadi hak dia daging tu tadi ni, dia campur ke tepi sungai. Pasal sungai Kedah ada boya. Saya pergi Kuala Salor baru ingat esok-esok. Pak Long tu lah, ustaz tu cerita, dia kata Kuala Salor ni dulu boya cukup banyak. Saya pertama kali tahu kata Kuala Salor ada boya. Dia ingat dulu adik saya kata di Pulau Tiga. Dia kata ada boya. Tak tahu kata Kedah ada boya. Oh, Perak Bui. Oh, pertama kali dengar kata Kedah ada boya sungai dia. Jadi, campak. Bila campak boya, pi lah. Jadi bawa api pelarian ni, hak kita tawanan perang ni, dibawa sampai ke Bangkok lah. Okey, jadi dibawa sampai ke Bangkok. Sampai ke Bangkok, ditempatkan di satu kawasan bernama Klong Sain Saib. Baru ni saya pergi dengan tim saya, historism. Ni adik saya, dia buat trip sejarah. Jadi kami pergi ke Klong Sain Saib dengan 10 orang lah, orang daripada orang Kedah. Yang hilang dah Kedah dia. Kami tengok tempat tu. Dan seberang sana ada kampung Melayu. Pertama kali saya pergi dengan universiti UKM, saya lalu berjalan. Satu orang tua makcik. Dia kata, "Kun Malay." Dia tengok saya, dia kata, "Kun Malay." Terkejut. Dia kata, ya, saya Melayu. Dia kata, saya pun Melayu. Dia kata, Malay nak cakap tak boleh. Tapi dia Melayu. Tok Nek dia semua Melayu, dia kata. Orang Kedah. Jadi, tawanan perang ni tadi, tuan-tuan, dibawa ke Klong Sain Saib ataupun nama dia terusan Sejuta Derita. Dibawa, dikorek, buat kelong-kelong ni terusan. Jadi orang-orang yang ditangkap ni, terutamanya orang Kedah lah yang paling ramai di situ, tawanan perang ni disuruh korek terusan tu. Yang akhirnya ditiru pula cerita terusan orang Mat Saman ni, lepas mereka pergi ke Bangkok, mereka tengok terusan tu. Cara-cara nak buat terusan. Tu yang jadi terusan orang Mat Saman tu. Tapi sebelum tu, tawanan perang ni telah disuruh korek dengan tangan tuan-tuan. Korek dengan tangan tuan-tuan. Korek tanah. Tuan-tuan pergi tengok dalam dia, berapa dalam. Kalau saya baca tu, dia kata dalam lebih kurang 8 kaki. Pertama kali dia buat. 8 kaki pakai tangan. Mati-mati tinggal orang tu lah. Lepas tu tawanan ni tadi ni, sebelum mereka sampai ke Bangkok, ni belakang kita ada ketin ni. Belakang kaki ni, belakang kaki tuan-tuan ni. Ada urat sak kan, kat tumit tu. Dia tebuk lubang, masuk buluh. Lepas tu, dia ambil buluh tebuk telinga, satu baris 10 orang. Tebuk telinga ni, 10 orang. Satu buluh tu lah. Oh, punya seksa. Jadi bila satu, kalau tuan-tuan baca tulisan Robert Hunter, semalam pun saya ada cerita Robert Hunter. Robert Hunter kata, saya ni orang yang moden, orang British yang dilantik sebagai spy. Dia kata, inilah pertama kali aku melihat. Aku ni orang yang moden, aku melihat. Sesungguhnya aku tidak menyangka. Sehingga umur aku ini, di Eropah yang telah moden, aku masih lagi melihat perkara ini. Menangis Robert Hunter bila dia nampak satu perahu baru sampai. Ada sekumpulan orang tua budak-budak dan perempuan. Askar Siam ni kencin. Kencin atas mereka. Punya nak tunjuk kata, hampa ni kami dah hina apa. Orang Melayu ni, hampa kami dah hina apa. Sampai tahap tu, apa buat kat kita. Dan sampai hari ni pun mereka kata, kami tak erah dengan orang Melayu. Orang Melayu bangsa kalah. Orang Melayu kat mau bersatu. Ni Siam kata, tuan-tuan. Malah dikhianati pula oleh orang Melayu. Ada nama-nama. MEP di Bangkok. Saya tak mau sebut nama. Orang Melayu kita juga khianat. Yang untung dia siapa? Cina tadi tu lah. Buat-buat Cina ni. Tu kata tuan-tuan kita ni, biarlah berbeza pandangan. Takak bergaduh sikit-sikit tu, BAP lah. Ni sampai dah jadi perang, lalai tak boleh apa. Hilang semua. Hilang habis, tergadai semua. Tak ada apa dah tinggal. Hak perempuan, saya tak tahulah, saya duduk fikir. Tak tahulah kutuk nenek saya ada ke, tok nenek saya perempuan. Saya pun tak tahu, saya tak tahu nasab. Mungkin mereka kena bawa pergi sana. Malah dikatakan ada 300 perempuan muda dibawa daripada Kedah. Dia bawa daripada Sungai Kedah masuk Patani, naik ke Ligok, naik ke Patalung, naik ke Songkla sebelum sampai di Bangkok. Daripada 300 tuan-tuan, tinggal 5 orang saja. Hak lain orang ni sapu, hak ni raja sapu, gubernur sapu, panglima sapu, leleh tinggal 5 dekat Raja Siam. Saya kadang saya duduk penuh tak? Takkan tok nek saya. Saya tak tahulah adik-beradik kita dulu, orang Melayu dulu ramai mana nak mana. Tapi kalau itulah yang terjadi, kita kena terima. Saya terima seadanya. Nak buat macam mana? Pasal kita alpa. Terjadinya perang Kedah Siam ni pasal tak ready dengan berebut kuasa pada masa tu. Dan orang Melayu semua duduk nganga, tak tahu apa. Habis. Maka disebutlah, ni saya sikit-sikit lah no. Disebut pula nama-nama panglima yang terlibat selain daripada Tengku Kudin, Tengku Mat Said. Disebut panglima-panglima daripada Penaga, Pajak Song, Teluk Ayat Tawak, daripada Bagan, daripada Tanjung. Disebut nama-nama panglima ni. Cik Smaon, Panglima Mawa, Cik Akil, Cik Aku. Ada lagi lah, ramai lah. Yang saya ingat tu Panglima Mawa. Pasal dia tu Panglima yang mewakili orang pulau, orang Tanjung. Orang Melayu Tanjung, semua ikut Panglima Mawa ni. Turun main ke perai. Okay, jadi nama-nama ni tuan-tuan, saya jumpa dalam buku. Saya duduk mengaji tu, saya pelik, tak tahulah. Saya jumpa dalam buku The Hung Society. Tulis. H-U-N-E. Hung Society. S-O-C-I-E-T-Y. Hung Society. Lepas tu satu lagi Triad and Tabut. Triad and Tabut. Jadi tuan-tuan, nama panglima yang belah-belah pajak sorang semua ni, penaga kepala batas ni, duduk dalam buku Kongsi Gelap Cina. Sampai lah saya pelik. Tak terfikir macam mana nama orang Pulau Pinang ni boleh duduk dalam buku Kongsi Gelap Cina. Nama Melayu ni. Bayang perang habis 1840, 2000, saya tulis buku ni 2016. Lebih kurang 170 tahun. Tenggelam nama panglima-panglima, pahlawan-pahlawan di belah sebangkai. Saya buka balik. Macam-macam kan. Kena usik je. Benda usik. Boleh tanya abang Rizwan Kasih, duduk di Bentong. Saya jumpa dia. Dia nak pinjam buku tu, saya bagi. Tengah jalan nak balik. Ada benda duduk atas bumbung. Berhenti tepi jalan. Baca apa semua. Lempak ayak. Saya nampak benda tu. Ni nak murung. Lepas saya duduk dalam masjid. Bila tanya kawan-kawan, mereka kata kunci tu. Mereka duduk kunci lagi cerita tu. Mereka duduk puja. Siam ni dia duduk puja cerita tu supaya tak terbuka. Supaya orang Melayu ni tak sedar. Supaya jangan bagi orang Melayu ni jangan sedar bahawa mereka ada satu tamadun ataupun satu semangat kepahlawanan yang tak terlawan. Kita orang Melayu ni tak putus asa. Hang pukul aku lagu mana apa, aku lawan juga. Hang bunuh lagi, aku tak mati, aku lawan. Tu orang Melayu. Disebut oleh Duke of Wellington yang mengalahkan Napoleon pada tahun 1860 something lah, saya tak ingat. Dalam buku dia, The Orang Regiment. Tulisan B.A. Hussein Mia, profesor daripada Universiti Begawan. Duke Wellington kata, bila mereka bersama-sama tentera British, dia ada tiga. Singalis, Melayu, Afrika. Dengan tentera British lah. Hendak mengalahkan Tipu Sultan. Kerajaan Mysore. India, Tipu Sultan Islam. Jadi dia kata, bila nak berperang ni, orang Melayu pergi dengan kerih. Dia pelik. Orang duk pakai senapang, orang Melayu pergi dengan kerih lah. Duk wayah. Dia kata, tembok tak jadi apa. Masalah lain tak ada tuan-tuan. Ilmu kebal yang Nabi Daud, ilmu besi apa tu, orang Melayu amai jadi. Orang lain amai tak jadi. Tok Arab amai pun tak jadi. Jadi kita ni ada kelebihan yang Allah Ta'ala bagi yang kita tak sedar. Okey. Jadi dalam buku ni disebut tadi orang Cina ni telah datang dan cuba menghapuskan orang Melayu lah. Dan pada masa itulah barulah orang Melayu mula bersatu, berimpun di Permatang Bendahari, di sungai Seperai tu. Duk tengok sana orang Siam, sini orang Kedah. Dan tuan-tuan nak tahu bahawa tuan-tuan ni kalau orang betul-betul nak jeti Semang Perai, dikatakan bahawa 100,000 lebih orang Kedah telah melarikan diri di Semang Perai. Makna kata di Kedah tu ada lebih kurang 20-30,000 saja. Orang Kedah yang piau. Jadi hak original, kan? Hak original Kedah ni, hak piau semua duduk di sini. Tuan-tuan semua ni, ni orang Kedah betul ni. Boleh cek, pergi cek darah buat DNA tengok. Tuan-tuan ni orang Kedah yang betul-betul sesungguh-sungguhnya Kedah. Yang boleh berkata bahawa akulah keturunan Meru Mawasa. Akulah keturunan Raja Kedah Tua. Tuan-tuan ni, bila saya cakap ni orang Kedah marah. Orang Kedah kata, kami orang Kedah. Taklah, orang Kedah selepas Perang Kedah Siam. Hak ni orang Kedah sebelum Perang Kedah Siam. Hak mewarisi darah dulu-dulu punya. Sebab tu saya selalu cakap, masjid-masjid mana pun saya pergi, kalau belah-belah sini, saya kata orang Melayu di sini, dia senang. Dia macam mau nak bersatu hati tu. Buat apa pun mudah. Pakat apa jadi. Pasal semangat tu duk ada, semangat tu nenek kita. Geram tu tak habis. Turun kat kita, bersumpah kata, apa jadi lepas ni orang Melayu bersatu lah. Jangan kena lagu kami. Wallahualam bisawab. Terima kasih atas perkongsian yang begitu menarik, rentetan kronologi cerita Kedah Siam. Tapi cerita ni belum habis lagi tuan-tuan. Tadi baru first half. Sekejap lagi kita akan minta Tuan Herman kita akan kupah lagi. Tadi Tuan Herman kita sebut berkenaan dengan pelibatan satu kaum. Yang mana sekejap lagi dalam round kedua kita nak minta dia kupah. Boleh tak? Boleh tak? Tak apa, kita cut lagi. Takkan dia berhenti dekat tu. Dia mesti ada sambungan dia sampai proses menjelang kemerdekaan, selepas kemerdekaan, hatta mungkin sampai ke tahap hari ni lah. Tapi kita bagi Tuan Herman kita bernafas. Saya nak main iklan. InsyaAllah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, bila tadi Tuan Herman kita menyebut tentang kesatuan bangsa, kesatuan umat kita di tanah Melayu ini, benar, memang sesungguhnya hari ini seperti mana yang berlaku, saya sebut di banyak tempat, saya kata antara hikmah ketegangan yang berlaku hari ini, rupanya baru kita tahu, rupanya bangsa Melayu ni dia sayang tulisan Jawi. Dulu kita tak tahu. Bila jadi macam ni baru tahu, oh sayang. Bila jadi macam ni baru kita tahu, rupanya Melayu ni ada produk sendiri. Tak jadi lagu ni kita tak tahu. Bila ditekan macam ni, barulah kita tahu rupanya bangsa ini dia mau nak tolong, nak beli barang buatan bangsa ataupun saudara se-Islam dia sendiri. Sebelum ni kita tak sangka dia nak tolong. Cuma saya minta kalau boleh lah, bila kita beli barangan Muslim tu, barangan Muslim terus lah. No? Maknanya kalau dia India Muslim ke, China Muslim ke, saya minta kalau boleh support jugalah. Sebab bila mereka ni India, China masuk Islam, keluarga dia buang dia, kawan-kawan dia buang dia. Kalau kita pun buang, mana dia nak harap? No? Dia saudara Islam kita lah. Beli juga lah, support dia. No? Kita minta macam tu. Hari ni orang duk kempen, semalam saya sebut dah di Penaga. Hari ni orang duk kempen BMF, Buy Muslim First. Orang kata kami bukan boycott, kami cuma beli barang Muslim dulu. Yalah tak apalah. Kalau kita buka dalam sirah Islam, tuat sampai zaman moden pun, kempen ini senantiasa berjaya. Kempen ini senantiasa memberi tekanan kepada kita punya, nak kata musuh dan saingan kita. Kalau dalam Sahih Bukhari ada satu hadis, saya cerita dah semalam di Penaga. Bagaimana satu bani yang duduk di Najat. Dia pun ni bukan di Mekah, bukan di Madinah. Bani Hanifah. Dia pun pernah merancang nak bunuh Rasulullah. Masa ni Rasulullah dah duduk di Madinah dah. Dah duduk di Madinah dah. Maka Bani Hanifah ni satu bani yang geng bisnes. Mereka ni menternak, mereka ni ada unta banyak, ada kibash banyak, ada pokok-pokok kurma, pokok zaitun. Supplier makanan, supplier produk. Di Mekah masa tu pimpinan siapa? Pimpinan Abu Sufyan. Dalam tahun ini. Pasal masa ni Abu Jahal semua dah tak ada dah. Geng-geng Mekah masa ni, geng kaya. Sebab sejak zaman dahulu lagi memang orang duk pi Mekah. Bukan kata lama lah ni kan. Dulu lagi orang duk pi. Pasal tu Raja Abraha jealous. Dia main serang tu. Cuma dulu mereka pi cara mereka, lah pi cara kita. Tapi maknanya orang-orang di Mekah ni kaya dengan duit tetapi tak reti buat produk sendiri. Tak reti nak buat makanan sendiri. Tak ada kemahiran tu. Tapi duit banyak. Maknanya bila tak ada duit, bila lapar, order siap. Bila lapar, pi drive-thru dapat makanan. Sama macam kita hari ni pun. No? Hari ni kadang-kadang tuan-tuan Herman sebut tu lah. 13 Mei, nak berlawan. Kemain. Tapi kalau berlaku perang tuan-tuan, berapa ramai anak-anak muda kita yang mampu menanam makanan sendiri. Dulu bila Jepun serang, korang-korang nenek moyang kita tahu tanam ubi kayu. Lah kalau kena serang, berapa ramai yang kerti tanam ubi kayu? Tu tak cerita cabai lagi tu. Nah, sebab tu hari ni kita kempen untuk tanam tanaman kita sendiri, makanan kita sendiri, buat produk kita sendiri. Tuan-tuan, berbalik kepada kisah tadi, dirakamkan dalam Sahih Bukhari bagaimana ketika mana jadi macam tu, Nabi hantar tentera pi dekat perkampungan di Najat ini, pi tangkap geng-geng yang merancang nak bunuh Nabi. Tuan-tuan, masa ni geng-geng depa ni perjalanan nak pi Mekah, nak buat umrah. Umrah cara dulu, cara depa jahiliah ni. Para sahabat tangkap dalam hadis sebut faja'at birajulin. Depa kembali dengan seorang lelaki min Bani Hanifah. Daripada Bani Hanifah ni lelaki nilah. Yuqalu lahu, dikatakan namanya Sumamah ibn Usal. Namanya Sumamah ibn Usal, nama lelaki ni. Maka buat balik heret dia sampai ke Madinah, farabathu, dia diikat fi siyarah min siyaratin minal masjid. Dia diikat di satu tiang di antara tiang-tiang Masjid Nabawi. Maknanya dia ni diheret masuk ke dalam Masjid Nabawi, ada tiang, maka dia diikat di tiang tu selama 3 hari. Sampai dalam 3 hari ni Nabi pesan kepada para sahabat, layan dia baik-baik. Jangan hukum dia, jangan pukul dia, layan dia baik. Tangan dia diikat, dia nak makan tak boleh, suap dia makan. Dia orang kafir yang nak lawan Nabi ni, yang nak bunuh Nabi ni. Tapi Nabi nampak potensial pada dia ni. Pasal dia toki supplier makanan. Hari ketiga dalam hadis sebut, fakharajan Nabi, Nabi pi kepada dia, faqaraja ilaihi Nabi, Nabi pi kepada dia. Fayaqul, kata Nabi kata kepada para sahabat, itlaqu Sumamah, bebaskan Sumamah. Sahabat tercengang pasal dalam 3 hari ni dia tak mengaku kalah. Dia kata apa, kalau nak bunuh aku bunuh lah. Tapi kalau lepaskan aku erti terima kasih. Dia buat perangai dia ni. Tapi itu psikologi Islam. 3 hari dia diikat di tiang masjid, dia tengok akhlak orang Islam dalam masjid. Salam aku, wirid lah, lepas mayang bangkit, salam, cium pipi, semua. Dia tengok akhlak orang Islam. Hari ni tak tahu kalau tambak di tiang masjid jadi ke mana. Lagi dekat ke lagi jauh dengan orang Islam. Tapi kalau dulu insya-Allah. Maka tuan-tuan, Nabi kita bebaskan dia. Fantalaqu, maka sahabat pun buka ikatan dia. Dia pi ila naqrin qaribin minal masjid. Dia tak bila dia dibebaskan, dia tak keluar lari. Dia keluar, dia pergi cari wadi tau. Apa, ataupun orang kata, bahasa orang putih kata oasis, kawasan ayak di Padang Pasir tu. Tak jauh, qaribin minal masjid. Inilah disebut, matahnya kata, berdekatan dengan masjid. Maka sahabat tu tengok, dia ni pergi mana? Patut lari lah. Dia pergi duduk pumpang-pumpang di belakang kebun semua ni, di kawasan wadi ni. Sahabat duduk tengok. Maka dia main balik. Summa dakhala ilal masjid. Kemudian dia pergi di belakang wadi tu, faghtasalah, dia mandi. Mandi. Summa dakhala ilal masjid. Kemudian dia kembali main masjid balik, dia masuk, sahabat duk ada, Nabi duk ada. Fayaqul, kemudian dia kata asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dia masuk Islam. Dia masuk Islam. Cerita ni tak habis di sini tuan-tuan. Bila dia masuk Islam, dia pun mengaji Islam dengan Rasulullah SAW. Maka satu ketika dia beritahu, ya Rasulullah, saya masa kena tangkap baru ni tu, saya on the way Nabi buat umrah di Mekah. Lah ni saya dah Islam, bolehkah saya pergi lagi? Nabi kata boleh, memang boleh. Pasal itu memang kiblat kita sebenarnya. Tapi ada cara kita, bukan cara macam mereka. Baik, maka ada bacaan kita, ada niat kita, ada miqat kita dan sebagainya. Maka dia ikut cara Nabi ajak, maka dia pergi. Kisah ni sebut dalam Sahih Bukhari tuan-tuan. Maka dia pun pergi. Bila dia sampai dekat Mekah, geng-geng Abu Sufyan tengok, the great Sumamah, kira tokan besar tuan-tuan. Geng-geng Mekah dia ingat dia masih lagi non-Muslim. Dia telah ditahan oleh geng Islam, dia dibebaskan, dia main buat umrah di Mekah. Maka AJK Abu Sufyan sambut dia. Bawa dia, iring dia, dia buat tawaf. Bila tawaf, perbuatan itu sama dengan orang jahiliah. Pusing Kaabah juga. Bacaan talbiyah pun sama. Labbaik Allahumma labbaik. Cuma perbezaan dia dekat, kita ada tambahan ayat. La syarika la. Kita tak syirikkan Allah. Tapi orang-orang jahiliah, mereka tawah, mereka sebut labbaik Allah, kami maaf ya Allah. Tetapi, mereka duk Tuhan-Tuhan yang lain pun mereka ra'i juga. Itu beza kita dengan mereka. Pasal itu kita sebut musyrikin Mekah. Pasal mereka mensyirikkan Allah. Maka bila dia pusing tu, Sumamah tak sebut la syarikalah. Sumamah sebut la syarikalah. Mereka tak sebut. Maka dia berkata bacaan dia ni macam bacaan Muhammad and the gang. Mereka pegang dia, mereka tangkap dia, mereka tanya, kenapa hang baca macam Muhammad? Maka kata Sumamah, aku pengikut dia, Rasulullah SAW. Tak tunggu lama tuan-tuan, benda ni sampai dekat Abu Sufyan. Abu Sufyan turun dengan dia punya SB semua, tangkap dia, bola menjara. Tak apa tuan-tuan, tak apa, takat tu tak apa. Maka Sumamah yang kita toki besar ni, dia hantar satu order dekat geng-geng anak-anak buah dia dekat Najat. Dia kata, from now, stop sell our product to Mekah. Nah, dia cakap BI tu weh. Marahnya saya, dah lah dia cakap pilih haram lah. Stop, jangan jual. Dia buat embargo. Tuan-tuan, Mekah masa tu duit banyak. Takkan nak makan duit. Minta dekat orang Najat, dekat Bani Hanifah ni nak beli makanan. Tak mau. Tokeh kami tak bagi jual. Kami bayar double tak apa. Tak mau. Tak boleh jual. Kami bayar triple tak apa. Tak mau. Kami tak mau jual. Tuan-tuan, sampai orang Mekah kelaparan. Maka akhirnya Abu Sufyan mengadap. Sumamah tanya, tak boleh kau tim ke? Kami bebalkan hang. Kita tak boleh. Okeylah. Kami minta maaf lah, Abu Sufyan kata. Kami minta maaf lah, wahai Datuk Sumamah. Kami minta maaf. Ini kebaikan, kebijaksanaan Sumamah. Dia kata, jangan minta maaf dengan saya. Ha. Pak Cik dengan terima kasih sama saya. Terima kasih dengan Tuan Sadiq. Sebab ini semua harta Tuan Sadiq yang punya kan. Dia Piramli kata. Jangan minta maaf kat saya. Minta maaf dekat Rasul saya, Nabi Muhammad SAW. Apa yang telah hampa buat kat mereka? Perang Badar, Perang Uhud, apa yang hampa pakat dengan orang Yahudi, pisang Rasulullah. Pergi minta maaf dulu. Abu Sufyan utus surat minta maaf dekat Nabi. Pasal lapar punya pasal tuan. Nak masak tak reti, nak tanam tak reti. Ni penyakit orang kaya dulu. Allah tak tahu. Maka Nabi out of keihsanan, kasih sayang dia, kebijaksanaan baginda Nabi SAW. Nabi maafkan. Bila Nabi maafkan, Abu Sufyan bawa surat tu tunjuk dekat Sumamah. Kemudian Sumamah kata, kalau Nabi ku on, green light, aku pun green light. Maka pasaran dah boleh jual dah makanan. Apa kesan besar dia? Orang Mekah ketika itu tersebar berita baiknya hati Muhammad SAW. Pasal kita buat tahana kat dia, kita bully dia, kita sekat dia, kita halau dia dulu. Biasa kita tengah lapar minta tolong dia, dia maafkan. Tanpa dia peduli, dia maafkan. Maka kerana dia kita dapat makan. Maka ketika itu cahaya hidayah pertama telah masuk ke dalam hati orang Mekah. Sebab tu bila berlaku Fathu Mekah selepas itu, tuan-tuan pembaca, iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Orang masuk agama Allah berbondong-bondong. Pasal cahaya hidayah peringkat awal dah masuk dah. Kebaikan hati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mesej dia apa? Ekonomi, sekatan ekonomi. Benda yang bersama dibuat oleh King Faisal. Tuan-tuan, King Faisal kan raja Saudi yang mula-mula 1932, King Abdul Aziz As-Saud, kemudian King As-Saud, kemudian King Faisal, King Khalid, King Fahd, King Abdullah, King Khalid, King Fahd, King Abdullah, King Salman lah ni. King Faisal ni nombor 3. Dia antara yang the best. Antara King Saudi dia yang paling the best. Dia bangkat tahun 75. Tahun 73 bila berlaku perang dengan Israel ni, dia geram sangat. Apa dia buat? King Faisal buat oil embargo, sekatan minyak. Jangan jual minyak. Ya? Bahkan bukan kata jangan jual minyak kepada Amerika. Jangan jual minyak kepada seluruh Eropah termasuk Jepun. Dia tekan dengan orang lain sama. Maka ketika ini Eropah tak tahan, tak ada minyak. Eropah tekan Amerika. Jepun tekan Amerika. Hang punya rana pergi serang dengan orang Arab. Bila lawan dengan orang Arab, kami kena tanggung sama. Maka akhirnya, sekatan minyak itu berjaya. Maka mengkendorkan pihak Israel, selamat orang Arab di Palestin ketika tu. Tapi harga yang mahal perlu dibayar oleh King Faisal, dia dibunuh. Tahun 75 oleh anak menakan dia sendiri. Nama Faisal juga. Bermaksud wujudnya pengkhianat, tuan-tuan. Wujudnya pengkhianat dalam sejarah Islam ni ada termasuk di tanah Melayu. Saya baca baru petang tadi, saya baca catatan 1-2 homework sebelum saya main kan. Dia ceritakan ketika peristiwa perang Kedah Siam ni bagaimana masa tu Sultan tak ada di sini. Dia duduk kalut terusan di Simpor dengan saya baca tu lah kan. Maka bila main berita kena serang tu hari Ahad, November tahun 21 kan. Hari Senin tu Sultan dapat berita, maka dia minta Sultan berundak pergi ke turun ke Sebampai ke belah sini lah. Dalam setengah catatan mengatakan ketika Sultan bergerak tu, merentasi bukit buka, gunung ganang ni. Tapi catatan itu tu dia panjang lagi. Bila saya baca tadi tu, kalau ahli sejarah ni dia kena tapih lah. Kalau kita ambil 100%, dia cerita dia bakar ulak sawah lah, duduk dalam mulut ulak sawah tu, cerita tu panjang. Tapi kalau ahli sejarah akademik ni, dia kena tapih lah cerita tu. Tapi tak tahulah mungkin, betul zaman dulu kan hutan tebal kan. Tapi nak cerita Sultan ketika ni, ketika dia berunduk, apa dia buat? Dia tabung duit. Dia tabung duit. Dia cerita dalam catatan ni lah. Dia tabung duit pasal apa? Pasal ada pengkhianat duk turut Sultan ni. Pasal nak tahu Sultan lari pergi mana. Nak pergi habak kat Siam ni. Maka pengkhianat ni perangai dia lapang duit. Maka Sultan tahu dah. Hak duk khianat ni hak lapang duit. Maka dia tabung duit bagi merata. Biar Mereka Khalid duk kira duit, tak dan turut jejak Sultan pergi di mana. Ni yang saya baca lah. Wujudnya pengkhianat. Kemudian bila saya kaji lagi tadi ni, perang musuh bisik ni, antara juga yang dikatakan bisik ni sebab bila mana orang Kedah berundang ni, dia bisik kepada jiran-jiran yang saya baca lah. Suruh tuang, suruh pi ni pasal takut. Dalam kalangan kita ni ada juga pengkhianat ni, takut mereka dengar, mereka pergi report. Itu antara sebab jugalah. Tapi mungkin Tuan Herman kita akan cerita lagi detail nanti ni. Maka maknanya pengkhianat itu ada. Ya, pengkhianat itu ada dalam sirah kita dulu, contoh dalam perang Uhud ada Abdullah bin Ubay bin Salul kan, munafik tu kan. Sentiasa ada pengkhianat. Jadi itu yang berlaku. Tadi saya sebut tadi pasal penyerahan seberang perai kepada orang kata British ni kan 3 peringkat kan. Tuan-tuan nak tengok hari ni, tuan-tuan pergi di Ekor Kucing ada satu batu sempadan masih ada sekarang. Kemudian di Paya Keladi ke Penang Tunggai yang kawasan JPS tu. Bangunan lama tu. Setiap silap ada orang kerja tang tu sini. Dulu tu bangunan custom. Tu 1800 tu. Masa nak bagi tahu sempadan ada di sana. Sampai sekarang masih ada. No? Tapi tengok tu kesan-kesan tinggalan dia masih ada. Nak bagi tahu sejarah kita besar dulu ni. Baik. Tuan-tuan, nak kembali kita kepada perbincangan Inggeris Siam Kedah kita ni. Yang setakat bacaan saya, Siam dia taruh sikit demi sikit, perang ni sampai dia tawan habis Semenanjung ni. Gagah tu 1909 berlaku Anglo-Siamese Treaty tu, tu yang depa bagi balik tu kat British. Nanti Tuan Herman akan cerita detail lah. Tapi yang saya tertarik tadi penerangan Tuan Herman kita berkenaan tentang penglibatan satu kaum. Yang mana kaum ini telah disebut oleh J Thomson dalam karangan dia 1875 tentang Indochina Strait. Saya ambil dalam buku Mitos Pribumi Malas, Syekh Al-Atah, dia kata bangsa ni dia akan menipu tanpa belas. Pantang ada ruang, dia akan tipu tanpa belas kasihan. Dia akan tipu atas bawah kanan kiri, kata J Thomson. Bangsa ni kalau diberi peluang dia akan tipu habis-habis. Dia nasihat. Dan dalam buku Buya Hamka, dia kata, sekiranya orang Melayu Islam itu mendasarkan kemerdekaan mereka kepada iman dan agama, orang komunislah yang pertama sekali yang akan bangkit menentang kamu dalam pelbagai cara, sama ada halus ataupun kasar. Ini pesan Buya Hamka dalam buku dia Kenang-kenanganku di Malaya. Maknanya para pengkaji ni, dia dah tengok dah. Geopolitik yang macam ni, sistem yang macam ni, kena hati-hati. One day akan jadi pasal. Tuan Herman kita pada minggu depan akan pergi membentangkan satu kertas kerja tentang hubungan Melayu utara kita ni, Kedah, dengan kerajaan campur, kerajaan di Myanmar hari ni lah. Bagaimana hubungan kita, dua hala antara kita yang mana sejarah itu kurang dibicarakan di peringkat pentas antarabangsa. Kita sendiri sebut, kita kata sejarah kita ni tak dibicarakan di wacana peringkat atas. Duk main, kok rendah-rendah saja. Di peringkat tertinggi, peringkat international tak ada dibicarakan tentang perihal kerajaan Melayu ni. Maka inilah masanya, inilah pentahnya. Tuan Herman kita akan dijemput ke sebuah universiti di Myanmar untuk membentangkan kertas kerja tentang hubungan di antara kerajaan Kedah dulu, pahlawan-pahlawan kita dengan kerajaan campur Myanmar hari ni lah. Apa yang berlaku, hubungan apa yang terbina, apa jasa kita dan apa jasa mereka, apa kekuatan kita dan sebagainya akan diwacanakan di pentas antarabangsa di universiti sana. Tapi seperti mana yang kita faham, perjuangan sejarah ini orang dia tak begitu popular. Perjuangan sejarah ni dia tak seperti konsert, Dia perjuangan sejarah ni dilihat kadang-kadang bersendiri, keseorangan. Kalau umat kita yang ramai-ramai ni tak bantu, siapa lagi? Jadi tuan-tuan, kos untuk Tuan Herman kita ke sana ni tak ditanggung oleh mana-mana yang saya dipahamkan Ustaz. Sendiri. Tapi nak bentang bukan bentang pasal diri dia, bentang pasal kita. Tapi dia nak berkorban pergi sendiri. Dia tak minta pun, saya duk pakat dengan Ustaz Yusuf je. Jadi sebagai tanda terima kasih kita orang utara, Tuan Herman kita mai daripada Pahang untuk menceritakan sejarah nenek moyang kita ni. Apa sudi kiranya kita membantu melancarkan usaha beliau untuk sampai ke bumi Myanmar untuk cerita tentang sejarah kita ni. Saya minta macam itulah. Jadi AJK saya dipahamkan ada tabung berjalan. Dah berjalan dah. Alhamdulillah kalau dah berjalan dah. Kalau belum jalan, jalankan tabung tersebut. Kalau belum jalan, kalau dah jalan dah, Alhamdulillah teruskan. Dan malam ni juga dan kita usaha sampai kita buat sampai Tuan Herman sampai sana. Untuk bagi orang Myanmar dengar tentang pahlawan kita dulu ni. Dan yang keduanya pengumuman tentang buku. Malam ni juga Tuan Herman kita bawa buku yang yang ni mana? gajah putih di bumi Goroda. Antara isinya yang seperti Tuan Herman kita cerita tadi itulah. Kalau tuan-tuan rasa menarik, rasa nak tahu lagi banyak, semuanya terdapat dalam buku ni. Ada di luar lagi, boleh dapatkan dekat adinda Tuan Herman kita ada di luar. Boleh minta sign terus. Cuma saya minta kalau boleh jangan lama-lama. Pasal Tuan Herman kita bah buku sebelah. No, kita bolehlah bergambar sign semua tu. Tapi jangan lama sangat. Nah? InsyaAllah. Wallahu ta'ala alam. Saya pun tak mahu ambil masa lama. Terima kasih banyak di atas keizinan daripada pihak masjid yang memberikan kami ruang. InsyaAllah ada jodoh, ada rezeki, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.